Pangamat suka? Suka saya? Anak tu kan genuk. Tuk pun dah ha, suka anak tu. Sampai macam tu. Jadi, ini tak kalah, kalah lah. Ya, ya, ya. Dekah, dekah, ha. Salah. Nak cakap lah, kau nak jok. Hei, Emo. Emo. Ricky. Hehehe. Dia nak mimis buat. Ya, sabar. Ada Brian nak jok. Nak jok. Ya, sabar.